Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat bertemu kembali. Hi, how are you? Okey, seperti biasa, selesai membersihkan kawasan kebun saya di sebelah sini, saya akan membersihkan diri di kawasan sungai ini. Yang mana di belakang sebelah sana kita dapat saksikan satu pusat rekreasi yang baru dibuka dinamakan Cik Mi. Yang mana kawasan ini menyediakan kawasan untuk campsite dan juga ada juga beberapa kemudahan lain yang disediakan. Yang mana airnya sangat sejuk dan menyegarkan. Selain daripada aktiviti bermandi manda, kawasan sekitar sini juga sangat sesuai untuk aktiviti masak-memasak. Yang mana kita boleh menggunakan dapur gas portable ataupun mengutip kayu-kayu api yang ada di kawasan sekitar ini. Yang mana ia sangat sesuai untuk outdoor campus. Selain daripada campsite Cik Mi, terdapat dua lagi campsite di kawasan bahagian seluar sebelah sana yang dinamakan Teratak Tok Alang dan juga Huda Haven. Yang mana Teratak Tok Alang juga menyediakan campsite sama seperti Cik Mi. Manakala Huda Haven menyediakan kawasan homestay dan juga kawasan-kawasan untuk perkhemahan dan juga aktiviti outdoor yang lain. Selamat datang ke Kampung Hulu Rening, Batang Kali, Hulu Selangor. Sekian dulu untuk siaran kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tapi